Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. -ba Muslimin dan muslimat, para pelajar sekalian. sesi tanya jawab pagi Sabtu, 2 Oktober 2021 bersamaan dengan 25 Safar 1443. Ini Allah merupakan siri yang ke-36. Ha, tanya jawab kita yang ke-36. Banyak dah tu. Ha. Kalau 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 rajin murajaah banyak dah kita punya masalah sudah terjawab. Ha. Yang cuma kadang-kadang dia orang kata panjang sangat nak cari payah. Ah ha, gitulah. Soalan yang pertama, jika telah membaca zikir selepas solat tapi tidak membaca doa kerana kesuntukan masa. Kita nak pergi sana pejabat ke, nak pergi ambil anak ke, nak sambung perjalanan ke, kita musafir contohnya. Adakah kita dikira orang yang sombong sebab tidak berdoa selepas solat? Adakah doa selepas solat sama seperti zikir selepas solat? Para pelajar sekalian yang bertanya, mungkin soalan ini ada kaitan dengan uh, persepsi masyarakat. Masyarakat kita ni, selepas solat, kalau tak tunggu sampai habis zikir, bangun keluar selalu, mungkin dia orang tengok lain macam. Oi, sombong dia tu, tak nak doa dulu. Boleh jadi soalan ini berkait dengan pandangan masyarakat. Kita mengatakan yang sunnahnya, Selepas solat kita baca zikir lepas solat. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma antas salam sampai ke akhirnya. Kalau kita boleh baca semua zikir itu alhamdulillah itu terbaik. Kenapa kita nak lari cepat-cepat? Ha, tetapi soalan tadi kata dia ada masyarakat. Dia terpaksa kena. Oh, wak, zuhur contohnya waktu pejabat. Kita ada kerja tak boleh nak lama-lama zikir. Kita tak sempat berdoa. Dia tidak syarat. Mesti lepas solat berdoa. Cuma di antara tempat mustajabnya doa itu di mana? Di mana? Selepas solat. Ba'da salawat. Ada kata selepas solat itu di akhir solat. Dia ada dua. Dia ada dua. Akhir solat maknanya sebelum salam. Akhir solat, yakni sebelum salam. Itu kita boleh berdoa kat situ. Ada juga yang mengatakan selepas salam. Dua-dua boleh. Oh, kalau saya Zohor ni tak sempat nak nak, nak doa, balik dulu. Yang kata orang sombong, ya biru, sombong, tak mahu doa itu, memang dia tak mahu doa. Ini bukan dalam keadaan ini. Jadi kita kena kena bezalah. Eh? Tidak salah. Cuma menjaga hati masyarakat bagi anda lah, penting juga. Ada sahabat kita ni, dia bangun terus selepas solat kerana, kerana tadi, kerana nak kejar masa. Ada juga dia bangun selepas solat sebab dia tak mau zikir ramai-ramai. Kita kata tengok kategori. Kalau imam tu zikir kuat-kuat, imam ganggu orang sampai ya, boleh je kita bangun. Ha? Adakah ada kadang imam zikir biasa-biasa ya. Jadi masing-masing zikir je lah. Subhanallah, subhanallah kita zikir dia, zikir. Kalau kita tak ikut yang dia, kita ikut pamak kita, ikut dalam buku yang kita dah belajar zikir lepas solat ni, kan. Kita kata kita dah jumpa dah zikir lepas solat yang sahih dari Nabi, kita nak baca yang ni. Dalam kad kuning saya bagi ni. Boleh je kita baca. Baca-baca perlahan lah. Jangan baca sama kuat dengan imam. Ha. Ha, jadi tidaklah timbul masalah Sombong tak sombong Cuma mungkin kalau kita murah uh, Orang panggil Meraikan masyarakat tu baik Walaupun kita tak zikir sekali dengan dia Tapi kita zikir yang maksur yang Nabi ajar ni Subhanallah, Subhanallah Boleh duduk situ Dia orang sudah kita sudah juga balik Lebih harmoni lah Kecuali imam tu buat zikir yang pelik-pelik Boleh je ya kita bangun Kalau tanya kenapa bangun pelik ni tak ada lah sunnah Nabi ni buat macam ni menyusahkan orang orang masbuk panjang di belakang kau zikir dia punya kuat macam ada setengah imam di di RNR eh surau anak, boleh muat 10 orang 20 orang yang datang 3 bas menunggu duduk solat jangan panjang-panjang selepas solatnya astagfirullah tiga kali Allahumma antas salam wa salam tabar ta bangunlah bagi ruang kepada orang lain nak masuk kita kena tengok hidup dalam realiti lah hidup kita ni hidup bermasyarakat Baik, saya pergi pada soalan yang kedua. Apa apa perlu kita letak sutera walaupun kita solat di sehadapan sekali? Dia macam ni para yang bertanya. Sehadapan sekali ke seh belakang? Yang penting sutera tu di antara kita dengan tempat sujud. Kalau kalau di antara kita dengan tiga kaki, dinding depan tu sutera. Tapi ada setengah masjid besar tak ada dinding kat depan. Langsung tak ada dinding. Saya nak buat contoh masjid, dia orang marahkan. Ada, kita katalah, saya saya selalu solat dulu di masjid besi. Masjid besi ini panjang dia punya sah kan. Jauh lagi dengan dinding tu. Masjid kita kat kampung ni pun jauh juga. Masjid macam besar tu. Jadi tak ada tak ada ruang yang kita nak jadikan uh, apa ni sutra tak Kalau ada rak Quran, okey lah. Kita letak lah apa-apa. Letak beg kita kat depan tu kan. Senang je. Kau ataupun zaman kita hari ni, zaman COVID ni, lagi senang. Tuan-tuan bawa sejada. Buka sejada. Bentang sejada. Ujung sejada tu ya sutera kita. Memang ada idea tu. Alhamdulillah. hukum sutera itu sunat. Sunat. As-sunnah lil-musalli Sunat bagi orang salat itu letak sutera. Kecuali kita salat berjamaah yang ada suteranya imam saja. Kita makmum tak payah sutera. Kalau orang lalu lalang di, di celah di antara sah nak pergi cari ruang kosong, jangan sekat. Waktu salat jemaah yang sekatnya imam saja bukan kita. Imam dia boleh sekat, bukannya kita yang menyekat. Soalan yang ketiga. Dia kata kami ikut program kuliah ni Tadabur tafsir pagi-pagi ni Cerita Nabi ni Duduk di Asia Barat, Asia Timur je Duduk di, dia panggil Syarqil Ausat duduk Nabi Ibrahim daripada Iraq Mari ke Palestin, pergi ke Mesir Pergi ke Mekah Nabi Hud duduk di Biaman Nabi Saleh duduk di Madain Saleh mana hama pusing sekitar ini tak ada ke di negeri-negeri lain Asia Pasifik, Eropah, Asia Tenggara ke kenapa tidak ada nabi diturunkan di sana? Menarik juga ni. Setelah kita kaji tengok para pelajar sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala dia hantar nabi ni apabila ada manusia di situ. Bila ada manusia duduk di situ, baru dia hantar. Dan tidak ada riwayat di Barak, di Eropah, Eropah apa, adanya makhluk-makhluk di sana pada waktu itu. Kita kata, Wallahu alam itu sebab, Ibnu Qasir kata, Wama min ummatin khalat min bani Adam, tidak ada mana, di mana-mana atas dunia ni yang ada manusia, Allah akan hantar pergi Nabi atau Rasul di sana. Itu itu analisa yang pertama. Analisa yang kedua, wallahu alam sebab Allah tak kata aku sebut semua nabi. Semua rasul disebut dalam Quran, tapi disebut ini beberapa nama saja. Kita kata wallahu alam. Ah. Eloknya lah. Yang kita nampaknya macam tak ada penduduk lagi. Belum ada lagi penduduk di di sebelah di sebelah sebelah Eropah sebelah mana tu. Wallahu alam. Saya kata saya, saya lebih menggunakan wallahu alam sebab kita baca-baca tak tak jumpa benda tu. Dan nabi-nabi uh, yang mutaakhir ni pula mari daripada keturunan Nabi Ibrahim. Tuan-tuan tanda deh. Dalam tafsir ayat Suratul Anam wa min zurriyatihi. Daripada zuriat Ibrahim lahirnya nabi-nabi. Maka -nabi. ada khilaf pada dhamir, Nabi Nuh ke Ibrahim ke Siapa dia? Ha, katanya Nabi daripada Nabi Nuh. Dalam tafsir Qurtubi, wa min zuriyatihi kata apa? Eh, zuriat Ibrahim. Ada kata zuriat Nuh. Ha, tetapi para ulama mengkaji mengatakan bahawa Nabi-Nabi yang ada disebut dalam kisah kita ini, kebanyakan semuanya mari daripada zuriat Nabi Ibrahim. Ah, ha, dengar ni. Fa inna jami' al-anbiya'. Nabi-nabi yang disebut dalam Quran mari daripada keturunan Nabi Ibrahim ma ada Lapan orang nabi je bukan daripada Ibrahim. Siapa dia? Adam Tulis cepat sikit. Adam uh. Idris Nuh Hud Yunus Lut Saleh ini bukan keturunan dia. Walaupun Lut anak saudara dia, tapi bukan daripada keturunan Nabi Ibrahim. Sebab Lut mari sekali dengan dia, daripada Iraq ke Palestin. Nabi Ibrahim di Palestin, Lut di di Sadum. Wallahu a'lam. Soalan yang keempat. Bolehkah saya satukan salat sunat sebelum salat fardu dengan sembahyang wudhu? Maknanya kita ambil wudhu, kemudian kita pun nak salat qabliyah. Qabliyah. Orang yang dah hazan. Boleh ke tidak? Soalan yang sama juga. Kita ambil, kita nak masuk masjid. Bila kita masuk masjid, ada sunat tahiyatul masjid. Betul kan? Saya nak tahiyatul masjid ke nak salat qabliyah? Masa tak cukup ni. Terutama sekali asar ada empat rakaat. Zuhur ada empat rakaat. Qabliyah. Macam mana nak buat? maka kata di para ulama, tuan-tuan tanda. Menarik juga ni. Dia kata ibadat ini ada yang boleh masuk. Ha. Masuk ada yang tak boleh masuk. Contohnya ibadat yang tadahul. Dia boleh masuk di bawah satu sama lain. Ibadat itu bukanlah khas untuk dia, tapi dia satu orang panggil cukup lah kita buat satu satu perkara. Contohnya tahayatul masjid. Tahiyatul masjid ni ibadat khas untuk orang masuk masjid. Nabi kata, kalau masuk masjid, mu jangan duduk. Kecuali kamu salat dua rakaat. Baik. Sekarang ni saya masuk orang dah Orang dah Maka saya pun salatlah Sunat Qabliyah. Subuh ke, Zuhur ke, Asar ke. Jadi otomatik tahiyatul masjid tadi masuk di bawah dia. Sama juga dengan wudhu. Contohnya saya ambil, saya ambil wudhu. Selepas wuduk ni saya nak solat duha. Boleh je kita niat duha jadi wuduk tu automatik masuk sekali buat. Ah ha, satu lagi jenis solat solat sunat. Dia kata setiap solat itu maksud macam solat eh uh, subuh. Itu itu khas ada pahala dia tersendiri. Ha, sunat fajar dia panggil. Dia panggil sunatun mustaqillah. Sunat duha sunat mustaqillah. Jadi kita tak boleh kembang dengan benda lain. Jadi kita ambil satu-satu. Macam soalan tadi solat sunat qabliyah subuh dengan uh, dengan wudu kita boleh kembali tapi kita niat wudu saja. Eh maaf, kita niat qabliyah subuh, qabliyah zuhur. Alhamdulillah. Sama jugalah bila kita masuk uh, qabli, uh, masuk orang dah tak perlu lagi sunat tahiyatul masjid. Macam tuan-tuan pergi pagi ni ada kuliah duha di masjid. Jadi kita masuk. Nak solat duha ke nak solat tahiyatul masjid? Jawabnya solat duha. Alhamdulillah. Boleh fahamlah situ cara rengkah-rengkahnya insya-Allah. Ah hmm. uh, ini satu lagi kata-kata Imam nawawi Nawawi kata apa? As-sunnataini. Dua solat sunat iza lam tadkhul. Kalau tak boleh masuk niat salah satu daripada yang dua lain maka tak boleh kita tashrik Tashrik tu kita share. Di antara seperti sunat duha dengan qada sunat fajar. Tadi kita terlewat bangun. Tak sempat solat sunat qabliyah subuh. Sekarang ni duha. Boleh tak saya kembar twin? Aku niat solat duha ni ganti daripada solat fajar tadi. Iman Uwi kata tak. Tak jadi. Ha, sebab apa? Sebab dia satu sunat yang dituntut. Khas. Salat duha juga satu sunat yang mustaqillah Dia kata berbeza dengan Tahiyatul masjid ha, Tahiyatul masjid itu jangan masuk Jadi kalau kita salat duha Masuk tahiyatul masjid di bawah dia Wallahu a'lam. Uh, kita pergi lagi kepada soalan yang seterusnya lah Nak sarah satu-satu panjang-panjang kan Soalan yang kelima Bagi mereka yang kerap ketandas di tengah malam Adakah baik jika kami pilih pulih semula wudhu dan baca semula perkara sunat sebelum tidur? Kita kata, naam. Itu yang terbaik. Selepas kita masuk tandas, kita wudhu balik. Nak tidur baca semula doa, itu terbaik. Soalan belum habis lagi. Atau boleh teruskan tidur hingga waktu tahajud? Jawapannya dua-dua itu boleh. Kata di para ulama, wudhu itu sunat wudu itu sunat. Sunat kita berwudu sebelum tidur. Sunat wudu sebelum tidur. Uh, sebelum tidur terbatal wudu. Kena bangun ambil wad, ambil pula. Jadi kata, kata Pak Noah tak payah ambil dah. Kita mazhab Syafi'i ini lagi cepat batal wudu. <laughs> Sudah ambil wudu mari duduk sebelah. Aih. Baru nak bentuk nak betulkan bantal ataupun nak tarik selimut dah sentuh dah isteri. Batal. Batal lah. Habis ambil wuduk balik. Lah. Itu dia panggil ini wuduk lin naum. Wuduk untuk tidur tak sama dengan wuduk untuk solat. Uh, ambil lah wuduk tuan-tuan. Tak ini i'adah. Tapi kalau belum tidur dah batal wuduk. Contohnya saya. Contoh. Uh, balik masjid tadi. Selepas solat insya kita makan malam siap-siap. Kita masuk tandas kita ambil wuduk. Sebelum tidur batal wuduk kita Terkentuk ke apa benda ke ha, Maka kena ambil balik Kalau sudah ambil wuduk Sesudah ambil wuduk kita ter, kita nak tidur batas sebelum tidur ha, tak perlu lagi ya. Ha, sebab kita dah ready untuk tidur itu dia panggil wuduk lin bukan wuduk untuk solat ha, ah, masalah kita ni jadi soalan tadi kalaulah kita bagi tanda contohnya kita tu siap-siap oi sejuk ni musim ni ni musim hujan malam ni pula kita pula salah sepakat bahasa ekon contohnya kena pergi balik balik kadang-kadang belum lena tidur tiga kali masuk tandas ada ketiga kali wuduk jawabnya dak cukuplah kita ambil yang pertama tadi tapi kalau ulang balik baik wallahu alam soalan yang keenam ni panjangnya apakah hukum kasih kasih Kucing. Soalan dia panjang. Kawan saya bela kucing 22 ekor. Dia jaga dengan baik kucingnya. Tapi bila dah besar dia kasih kucing supaya tak beranak. Eh uh, dan yang jantan tak yang jantan tak pergi mengorak sana sini. Ah uh, boleh tak boleh. Anda tengok masalah ni ada khilaf ulama lah khilaf ulama. Dalam pekong mazhab syafi'i ini mengatakan. Uh, dia kata khisak, khisak ni kasih hayawan yang bukan untuk dimakan. Macam kita kasih lembu, kambing, unas payu dia gemuk untuk sembelih itu harus. Tapi nak kasih hayawan yang tidak dimakan ni, ulama syafi'i kata haram. Haram dia kata. Mazak maliki dengan hambali kata makruh. Uh, Cuma ulama, ulama Hanafi juga <tuh> Dia kata satu pandangan daripada Hanbali mengatakan harus jadi kesimpulan yang dibuat, tuan-tuan kalau nak baca baca dalam dalam bayan bayan linnas, bayan fatwa majlis fatwa itu ni, fatwa wilayah ada tengok ya search tulis. Dia tulis tentang apa hukum uh, hukum mandulkan kucing. Ada jawapan di situ. Tuan-tuan tengoklah. Jadi kesimpulan para ulama mengatakan kita tengok maslahah. Kalau kucing ni memang kita perlu dalam rumah kita untuk nak tangkap tikus ke apa benda, uh, boleh kita kasih dia ataupun kucing ni buat, buat banyak masalah jadi bagi benda tu khilaf lah khilaf ulama ada ulama kata saya lebih cenderung kepada kasih hayawan ni tidak boleh jadi kalau tuan-tuan nak puas hati tengok dalam dalam hukum mandu kat kucing dalam mufti wilayah kami pilih ni lah saya nak pilih saya tak boleh kucing jadi saya suka kucing tapi saya tak tak ada tak sempat masa kita nak nak uruskan dia dia tak belah kucing jadi ulama mengatakan kalau tak ada faedah tak ada kerja nak nak bela nak nak kasi kucing tak payah kalau tak mahu bela lepas je biar dia pergi cari tempat lain hijrahlah dia di di sana wallahu alam jadi benda tu khilaf ada ulama lebih lunak lebih lega dia kata boleh maslahah ada yang kata keras sikit dia kata kalau tak, tak ada tak tak boleh jaga lepas wallahu alam uh, soalan yang ketujuh dalam solat witir satu rakaat solat witir satu rekaat apa yang kita nak baca wajib ke baca tiga kul atau satu saja soalan wajib tu tak wajib solat mana-mana pun yang wajibnya al-Fatihah saja al-Fatihah cuma hmm. kalau kalau kita solat sunat witir eloknya rekaat yang pertama subbihis marabbikal a'la Reka'ah yang kedua... Kulia' yuhal kafirun. Reka'ah yang ketiga... Baca... Baca apa? Baca kul wallahu ahad. Ada riwayat kata baca tiga. Kul wall, -ku, tiga kul. Ada riwayat kata satu je. Jadi kalau kita nak cepat... Baca kul wallah sajalah. Kalau rasa boleh lagi... Boleh lajak lagi... Tiga kul... Wallahu alam. Dan Untuk satu rekaan. Baiklah... Soalan yang ke-8 Apa hukumnya mandi bunga Untuk mencari jodoh Eh mandi bunga Dia Dua perkara di sini Yang pertama hukum mandi bunga Untuk nak Nak bersihkan badan Nak menyehatkan badan Orang panggil spa kah? Spa Orang perempuan ni tahu cerita spa ni Ya ni tak ada masalah. Tapi spa sama-sama perempuan lah. Jangan buka, buka pergi spa dengan lelaki. Itu bukan spa tu kena. Kena nyepa kata orang. Hmm. Untuk mandi bunga di atas dasar nak kesihatan. Nak comel, nak suruh cik abang sayang. Hmm. Tak ada masalah tu. Tapi soalan ni kalau mandi bunga kena jodoh lah. Itu khurafat nama dia. Oh, kena mandi bunga budak ni ni. Sebab jodoh ni semuanya di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla. Kita boleh berdoa. Boleh doa, minta, minta, minta. Boleh ya jodoh. Itu kuasa Allah Tuhan yang tentukan. Ada orang masa Allah dapat jodoh cepat. Duduk di sekolah menengah, dah dipinang oleh orang. Duduk di U, sudah dipinang oleh orang. Habis U, tak pinang-pinang juga. Ada. Dan kita tak tahu. Sebab itu dalam pemerhatian Uh, pemerhati yang kita lah tengok orang yang tak dapat jodoh ni bukan semestinya orang tu rupa tak cantik ada kalanya comel orang Lawak kata orang <coughs> tapi tak ada jodoh <coughs> ada orang yang biasa-biasa je dapat jodoh kuasa Allah Ta'ala itu malah kata jodoh di tangan Tuhan kan kita duduk selalu disebut jodoh ajal maut tu di tangan Allah SWT. tapi jangan mandi bunga kerana ni dia panggil benda perbuatan ni perbuatan ini. salah faham dia boleh bawa kepada Khurafat-khurafat benda-benda ini tak payah Ni ada pula orang duduk, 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 sebarkan satu video. Orang yang tak ada jodoh. Baca zikir ni. Pelik zikir ni. Baru timbul dalam TikTok. Sebab tu saya kata cerita TikTok ni berat juga cerita ni. Eh, hey, dia kata apa? Nak ajar ke? Kan ada orang tiru. Ha? Dia baca doa. Tak sah, tak sah ajar lah. Memang bacaan-bacaan tu karut. Ha, baiklah, yang pentingnya mandi bunga untuk untuk kesihatan untuk apa ni segaran tak ada masalah. Tapi kalau mandi ada kaitan dengan benda-benda tadi boleh membawa kepada khurafat jangan buat. Jodoh ni kuasa Allah Azza wa Jalla. Tak payah duk percaya ke mandi bunga, kita berdoa kepada Allah SWT mudah-mudahan boleh masuk. Baik, yang kesembilan, soalan yang kesembilan. Macam mana seorang yang tak nak ambil vaksin? Walaupun dia tahu kalau tak ambil vaksin, tak boleh pergi solat berjamaah, tak boleh solat Jumaat. Bahkan, dia sanggup tak datang ke rumah ibu dia yang tinggal berdekatan sebab ibunya sudah ambil vaksin dua dos. Kita kata Masya Allah, tabarakallah. Ini dia panggil gulu dalam satu perkara. Kita tengoklah maslahah, maslahah dan mafsadah kalau ambil vaksin ni mudarat kita tengok ramai dah orang mati ramai ulama juga fatwa haram bahan dia haram semua sekali bolehlah kalau kita nak berkeras tapi kalau setakat orang kata qila waqala dan masalah juga ada sampai mereka nak bagi ziarah mak pun tak mau kerana ni sebab itulah saya kata kawi ini memutuskan silaturrahim dan memutuskan ukhuwah merusakkan ukhuwah dengan sebab kawi penjarakan sosial berlaku penjarakan fizikal berlaku penjarakan hati juga berlaku dengan sebab khilah benda kawi orang tak ambil vaksin kita tak boleh pergi masjid timbul pula dia panggil kluster apatik kesihatan apatik apa ni eh medik apatik Tuduh pula. Orang yang ambil vaksin dituduh pengikut mazhab WHO. Maka vaksin apa ni vaksin ataupun Covid lah. Allah Taala uji kita dengan datangnya Covid timbul lagi kluster putus ukhuwah jauhnya hati di antara kita. Setakat penjarakan sosial satu meter tak, tak apa tapi penjarakan hati tu lebih dahsyat. Sampai tak pergi zairah mak ni kenapa? Kerana vaksin. Allahuakbar. Baiklah, nasihatlah kepada saudara kita Berpada-padalah dalam satu perkara Kita pun taklah kata Orang tak ambil vaksin ini, gini-gini lah, Kita tak kata Itu hak dia masing-masing Kerajaan belum lagi buat undang-undang Siapa tak ambil vaksin kena saman kena apa Cuma Berpada-padalah dalam Dalam menghukum Ataupun menjatuhkan hukuman kepada orang Baiklah Soalan yang ke-10 Hukum tawah wadak untuk ke Taif. Oh, dia cerita panjang lah pada tahun 2018 sebelum Covid ni dia pergi umrah. Romongan dia ni dibawa pergi ke Taif tanpa perlu tawaf tawaf, apa ni tawaf wada'. Dia gini, untuk maklumat penanya, tawaf wada' sewaktu umrah ini ada khilaf ulama. Hukum tawaf wada' dalam umrah ini khilaf ulama. Ada ulama macam ulama Syafi'i ini tak kira. Asalkan kita nak tinggal Mekah pergi dua marhalah kena tawaf. Macam kita kita Taif tu dua marhalah tu 100 kilo. Kita boleh jamak di Taif, boleh qasar jamak. Jadi bila nak keluar daripada Taif kena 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 apa ni nak keluar daripada Mekah kena tawaf wadah lah. Hmm. Tapi di sana ada juga ulama mengatakan tawaf wadah Ha, tawah wadak bagi umrah ini Tawah wadak bagi umrah sunat Tawaf badak bagi umrah Dia kata khilaf ulama Tawaf badak bagi umrah ni sunat Siapa dia tawaf Maka baik Siapa dia tidak tawaf pun Tidaklah menjadi kesalahan Mazhab Abu Hanifah contohnya dia kata Mazhab Imam Malik dia kata Laisa bi wajib Siapa dia tawaf Alhamdulillah Jadi Pada pandangan saya Anda sebut semua mazhab ini Sebab masyarakat tinggi Ramai yang ada sekarang ni Ulama-ulama fatwa semasa Kalau kita baca dalam fatwa-fatwa ulama zaman kita gini pun Mereka memilih pandangan yang Yang mengatakan tawah wadak bagi umrah itu sunat Tawah wadak bagi umrah sunat Maknanya kalau tak tawah tak payah bayar dam Jadi apa yang dibuat oleh Apa ni Mutawih Yang bawa orang yang bertanya ini Taklah jadi masalah Sebab dia pilih pandangan yang mengatakan tawah wadak itu sunat kalau buat baik, tak buat Tidak kena bayar dam ha, Jadi bolehlah Tak payah bayar lah Saya pun pilih pandangan ini juga Pandangan yang mengatakan tawah wadah itu sunat Untuk umrah Untuk umrah ha. Cuma kalau kita pergi ta'if Masa kita nak masuk balik Itu kita akan lalu mikot Ini kena hati-hati Mutawih-mutawih kena ambil perhatian Waktu kita nak lalu mikot kalau kita berhenti di miqat, kita pergi niat umrah, maka kita kena niat lah. Balik buat umrah di Mekah. Tapi kalau kita pergi ke ta'wad, pergi ke ta kita lalu miqat, karnul manazir, kita tak niat umrah. Tak apalah, saya nak niat di tanah ini besok, lah. Ha, itu ada masalah. Sebab kita lalu miqat, kita tak niat. Ha, ini kena ambil perhatian. Uh, tosih kena ambil perhatian perkara ini. Baik penjelasan panjang saya dah buat dalam ada ada makalah yang kita tulis tajuk dia hukum um, uh, tawaf wada bagi orang umrah soalan yang kelas ke saya ada tengok video dalam TikTok ustaz mengatakan kaum wanita tidak boleh memakai jam tangan diperbuat daripada emas adakah ini benar kita kata tidak benar pandangan itu tidak tepat tidak tepat sebab kita kena tengok jam ni bekas ke perhiasan jam yang kita pakai ni jam lebih kepada zinah kepada perhiasan jadi orang wanita dia boleh pakai perhiasan dia nak pakai apa pun nak pakai gelang nak pakai subang nak pakai uh, cermin mata emas pun boleh tak ada masalah jadi bahaya sekiranya lah, tinggalkan tinggalkan orang ambil pula jadi bagi wanita tidak ada larangan. Ya Nabi larang untuk laki-laki dengan wanita dia panggil aniyatuz ah, zahab menggunakan bekas makan dan minum dalam bekas dulang, pinggang, mangkuk, gelas daripada emas. Itu yang dilarang laki-laki dan perempuan. Bekas ak emas, emas dan perak. Dua-dua sekali dilarang, dia panggil emas dan dan perak. Sebagaimana terdapat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi Nabi kita larang daripada menggunakan bekas emas dengan perak. Nah, jadi kita kena ingat itu yang dilarangnya. Eh uh, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim innal ladzina ya'kulu aw yashrab fi aniyatiz zahabi walfidhdhi siapa dia makan dan minum dalam bekas yang dibuat daripada emas dengan perak. Innama yujar jiru. Dia telah masukkan dalam perut dia api neraka. Maka kata di situ, Imam Nawawi kata, Inna aqadal ijma ala tahrimil akli. Wasyurbi wasaid isma fi ina'in. Maknanya ulama' sepakat bekas yang tak boleh guna. Tapi bagi kita jam tangan, gelang kaki, ini termasuk dalam perhiasan. Termasuk dalam perhiasan Kalau kita nak tengok waktu je Dalam handphone pun ada ha, Tapi orang pakai jam tu Kadang-kadang dia tak tengok-tengok pun jam dia tu Cuma dia tengok kuat sikit Kalau dia kalau ada kawan depan ha, Dia pakai jam mah ni wanita ni Bila ada kawan-kawan eh, Tengok semua jam dia mata, -mata tengok Nak suruh orang tanya eh, Jam apa tu Nampak comel berkilau je ha. Ni ada jumpa sungguh Ni ada seorang makcik Makcik ni kalau dia pakai gelang baru, kawan -kawan, asyik duduk tengok je. Sekejap, sekejap dia tengok, dia tengok. Sampai orang tanya dia. Tak apalah, itu cerita dia. Maka kita mengatakan, uh, bagi wanita, boleh dia pakai jam emas, tidak menjadi halangan. Kalau ada pandangan yang kata tak boleh, itu dia panggil pandangan syaz Yang ganjil lah, daripada pandangan ramai-ramai ulama. Uh, boleh teruskan. Yang ada jam tu, jangan duduk campur sana-sini. Pakai untuk wanita. Yang laki-laki, yang saya ada jawab dulu. Lelaki-lelaki tak boleh pakai jam. Daripada, kalau ada emas dalam tu pun, ada ulama kata kalau sedikit sangat. Bukan maksud dia jam, tapi dia panggil tabaan. Contohnya ada ada tanda, penanda nombor tu emas. Ataupun akrab. Akrab ni jarum dia tu emas. Ada sebagian ulama katakan, oleh kerana dia sedikit, dibenarkan. Tapi saya kata untuk waraknya, tak payah benar dua-dua. Kalau ada emas je tinggalkanlah, tak payah pakai. Ha, tapi untuk wanita, jadi persilah dengan mereka uh, Tak payah di Celaru-celaru, Anak tengok Kecelaruan banyak sekarang dua ni Kejap-kejap orang tanya soalan Bila orang tanya soalan, kita pilih apa soalan banyak sangat ni Ni banyak tentang wanita pakai jam Kita pun tak perasan, tiba-tiba ada orang tunjuk Ni, ni tiktok punya pasaran Video ni, jadi saudara-saudari Kalau kita tengok Satu, dua, tiga isu Video orang yang sama, banyak sangat Timbul masalah tinggalkanlah tak payah duk tengok-tengoklah mencelarukan mencelarukan masyarakat kita tujuan kita cerita jawab-jawab soalan ni nak memberi penjelasan nak supaya penerangan supaya orang lab, lebih lebih celaru kalau tidak tak usah duk jawab soalan banyak-banyaklah bagi pejabat mufti je jawab baik soalan yang ke-12 ada fadilat sedekah subuh seperti yang diviralkan sekarang banyak orang tulis sedekah subuh sedekah subuh ada ke fadilah ada ke hadis jawabnya ada tuan-tuan kena tengok ada hadis ada hadis hadis dia kata apa hadis dia bunyi gini bakiru bis sadaqah hendaklah kamu pagi-pagi sedekah fa innal bala'a la yatakhatta sadaqah sebab bala tak akan melepasi sedekah bila kita sedekah Bala nak datang dia berhenti setakat tu je. Sedekah tu jadi benteng. Oh, patut pun orang viral. Nanti dulu belum habis. Qala anhu ulama ul hadis. Ulama hadis kata apa? Hadal hadis dhaifun jiddan, terlalu lemah. Tak boleh kita buat hujah. Auradahu Ibnul Jauzi fil mawdu'at. Ibnul Jauzi masuk dalam kitab dia dalam kitab senarai hadis palsu. Ha, tapi ada ulama lain kata, do'ifun jiddan. Jadi, sedekah subuh ini tidak terdapat dalam kitab, tidak terdapat dalam sunnah yang sahih, nama dia sedekah subuh, tak ada. Ayah eh, dia kata, Ustaz, jangan cakap. Ustaz yang viral ke sedekah subuh tu dia baca hadis. Hadis pada waktu pagi, hadis ini sahih. Pada waktu pagi, Muttafaq al hadis ini kata, dua malaikat akan turun pada waktu pagi dia berdoa Allahumma a'ti munfiqan khalafa Ya Allah berilah mana-mana orang sedekah berilah ganti wa a'ti munfiqan talafa dan orang yang bakhil rusakkan harta dia Ulama hadis kata innamal ikhbar hadis ni menceritakan dua malaikat berdoa pada waktu pagi baik Betul lah kena sedekah subuh lah. Sebab ada hadis yang sama tapi riwayat lain daripada Musnad Ahmad. Dan Ibnu Hibban meriwayat dengan sanad yang sahih daripada Abir Darda. Dia kata apa? Annal malakai Dua malaikat yang doa pagi tadi, dia juga berdoa ketika maghrib. Dia kata apa? Ni, dalam Ibn Hibban kata, Wala gharabat. Tidak terbenam matahari, kecuali malaikat itu berdoa Allah ma'ati munfiqan khalafa wa ati munfiqan talafa. Abi, kenapa tak bayar sedekah maghrib? Baru boleh dua ringgit kita. Pagi satu ringgit. Dua dua petang ada satu ringgit, dua ringgit dapat. Ha, jadi kita mengatakan uh, istilah sedekah subuh, sedekah Jumaat, sedekah itu tidak ada dalam sunnah yang sahih. Ha? Jadi tak payah dibayarkan dan uh, yang dibayarkan itu salah faham kepada hadis doa malaikat. Malaikat tahu doa Tak semesti pagi Malaikat doa Ya Allah Mana-mana orang yang sedekah Gantikanlah Mana-mana orang yang bakhil Rusakkanlah harta dia Sebab dia bakhil nah, Jadi kita jangan duk Banyak sangat viral benda-benda ni Tidak elok lah Dia ya, Sebab manusia ni Bila lama dia jadi sunnah Apa saja pun Dia panggil normalisasi ni Sudah dibiasa-biasakan Lagi tu juga sebab itu saya kata tak payah dibayarkan sedekah subuh, sedekah sedekah maghrib, sedekah zuhur, sedekah je bila kita nak sedekah. Tapi eloknya setiap hari itu ada infak, ada sedekah. Baik. Kaitan dengan sedekah tadi kita pergi pada soalan yang ke-13. Kenapa pula si mati minta kembali ke dunia untuk bersedekah? Kan dalam Quran dalam surah yang kita baca uh, bila bila orang tu mati dia minta nak balik nak minta nak balik nak balik apa ni balik ke dunia tu rabb ibn laula akhartani ila ajalin qarib ha fa asaddaqa fa laula fa yaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aku min as-sadiq aku nak Oh dia kata kenapa pula Kenapa pula bila dia nak mati tu dia dia nak balik sedekah jawab dia nya innas sadaqalah sya'nun azim bila orang nak mati dia tengok dah Allah eh orang nak mati ni terbuka hijab di mana tempat duduk dia kerana itulah orang soleh dia akan senyunya mati dia tengok oh masyaallah cuma orang yang bakhil ni dia tengok hmm, masyaallah harta aku banyak sedekah ada jepuk ni harta buk bukit-bukit Berjuta-juta ada kata sedekah ni. Ya Rabbi, tunggu sekejap. Saya nak balik nak sihat balik semula. Saya nak sedekah. Setelah dia nampak sedekah itu besar, barulah dia menyesal. Hmm, rugi. Jadi tuan-tuan yang sudah belajar sedekah ni, jangan bimbang-bimbang. Jangan menangguh-nangguh sehingga kita minta nak balik semula ke dunia. Sekarang juga, Bismillah tawakal Allah. Sedekah je. Pergi cari orang miskin, cari di mana tempat yang kita nak sedekah, sedekah. Hmm. Soalan yang sama juga dia kata Harta yang ditinggalkan kepada ahli waris Bukankah itu bentuk sedekah? Dan bukankah sedekah itu sangat afdal diberi kepada orang dekat? Jawab dia nya silap faham tu. Sedekah ni bila kita keluar daripada poket kita, waktu kita berkuasa kita beri kepada orang itu nama dia sedekah. Kalau kita sudah mati, harta itu orang tak panggil sedekah, orang panggil pusaka. Orang panggil, panggil apa tu? Orang panggil pusaka, orang tak panggil sedekah. Ha, ini kita kena faham di situ. Sebab para ulama mengatakan tak ada lagi orang kait sedekah jariah itu dengan apa? Dengan harta pusaka. Tidak. Dalam hadis yang Nabi sebut, bila seorang mati anak Adam, Mati anak Adam terputuslah amalan itu di tiga perkara kan. Ilmu, sedekah jariah dan anak yang mendoakan. Jadi para ulama mengatakan kami tak jumpa lagi uh, tak jumpa lagi tafsir ulama bahawa harta pusaka itu termasuk dalam sedekah jariah. Sebab yang pentingnya harta itu telah berpindah milik kepada orang lain. Milikmu apa yang kamu sedekah? Kan dalam hadis. Hadis Nabi tanya sahabat Orang ni kata, siapa siapakah dia, di kalangan kamu, harta orang lebih dia sayang daripada harta dia sendiri. Sahabat kata, mana ada Rasulullah? Semua kita sayang harta kita. Nabi kata, hartamu apa yang kamu makan, apa yang kamu makan, apa yang kamu sedekah. Wa ma si Hak lain kamu simpan, tambung, simpan tu, semua harta orang tu. Nah, jadi kita mengatakan berbeza. Betul lah. Ha? Uh, semua benda tu sedekah. Tapi tak namakan sedekah secara spesifik dengan harta pusaka yang ditinggalkan. Mau nak sedekah, sedekah waktu hidup. Waktu milik kita. Sekarang ni sudah berpindah milik. Kalau anak dia kesian, bapak dia dia pergi wakaf, boleh lah. Ha, boleh lah jadi sedekah balik. Hmm. Baik, saya pergi kepada soalan yang seterusnya. Soalan 15. Mohon ustaz beri peringatan jemaah pasal hutang. Ramai sekarang ni masyarakat kita, anak beranak, menantu, ipar, dua. Bila berhutang tak nak bayar. Pergi duduk rumah orang tak bayar sewa. Bukan sekat tak bayar sewa. Bil elektrik pun tinggal. Bil air tinggal. Sapoh lagi tinggal? Macam mana nak buat ni? Nasihat saya lah secara umum kepada kita semua. Berhati-hati dengan hutang. Hutang tu hak orang. Dia tak akan gugur bunah-bunah. Kecuali tuan dia sedekah. Baru boleh. Nabi sebut dalam hadis, nafsun mukminin muallaqatun bidainihi hatta yuqda'an. Jiwa kita ni terikat esok. Bila mati terikat jiwa dia tu, ruh dia tu terikat dengan hutang dia sehingga ditunaikan. Hadis ni riwayat Imam Ahmad. Dan banyak lagi lah hadis yang Nabi tak nak solat jenazah kepada orang yang ada hutang. Nabi kata semua semua orang mati syahid tu di, di diampunkan dosa dia illa da'id... kecuali hutang. Maknanya bala hutang ni besar. Jadi para jemaah sekalian kalau ada hutang bayar. Dia panggil matlul ghani zulmun. Orang yang ada duit kemampuan tak bayar hutang ini satu dianggap sebagai orang zalim dan kehormatan diri dia boleh kita cela dia. Bahasa perangan hutang tak payah bayar boleh kita cela dia. Apalagi kalau tinggal B, tinggal sampah rumah orang lagi dahsyat. Jadi syahnul adain azim keadaan hutang itu besar siapa dia hutang bayarlah jangan mudah-mudah nah jangan setakat tukar nombor handphone je tak selesai kita dengan malaikat setakat tukar nombor handphone je tuan-tuan tak akan selesai dengan malaikat sebab malaikat ada dalam kubur esok hutang kita tu tak lepas atas dunia ni boleh lepas baik soalan yang ke-16 bagaimana kaifiyat solat sunat 4 kaat yang Nabi lakukan. Ada ke dua rakaat, dua rakaat atau empat rakaat satu salam. Kita kata perkara ni khilaf di kalangan ulama. Nabi sebut dalam hadis salatul laili masna masna. Solat malam itu dua rakaat, dua rakaat. Mana kalau solat malam buat dua, dua, dua. Kalau solat siang ada khilaf ulama. Ada kata afdal dua-dua juga. Tapi boleh ya kalau kita nak buat empat rakaat. Ha, macam kita kata Solat sunat qablaz zuhur kan Kita buat solat sunat qablaz zuhur Empat rekaat Tapi masa tak cukup ni Jam dah bergerak Kalau kita buat dua-dua mungkin tak sempat Kita boleh buat empat rekaat terus Empat rekaat dengan dua tahayat Dua tashahud atau empat rekaat Satu tashahud Boleh Kata Imam al Nawawi dalam kitab Al-Majmuk Iza salla arba'an qabla zuhri Au ba'daha au qabla al-asri solat empat rakaat belum zuhur ke belum asar ke elok sunat kita buat dua salam tapi ya juz harus kalau kita buat dengan satu salam boleh juga empat rakaat terus dengan dua tasyahud ataupun kita buat satu tasyahud wallahu alam yang ni boleh khilaf ulama tu ada di situ kalau dikata nabi buat kita tak jumpa yang nabi buat cuma dibenarkan para ulama ijtihad mengatakan boleh wallahu alam Uh, yang ke-17 adakah syarat sah solat wuduk dibuat segera setelah berwuduk? Naam. <gum> nama dia solat wuduk. Soalan dia ni menarik. Dia kata eee uh, adakah kita perlu segera tunaikan solat berwuduk? Bolehkah kalau kita minum-minum atau buat kerja lain lepas solat sunat wuduk? Jawapannya tak adalah Eh, nama dia pun solat wuduk. Selesai wuduk terus solat. Selepas wudhu, pergi mengopi. Itu nama dia solat sunat, bakdal mengopi. Mana boleh. Eh, tak jadi dah, dia putus dah. Jarak dia tu. Ha, kecuali kita selepas wudhu, kita masuk dalam bilik, nak ambil, uh, nak pakai pakaian, pakai, itu tak apalah sekejap. Tapi kalau dah putus lama, dah lepas ni, eh, lepas minum teh, termenung. Kenapa? Tu lupa aku solat wudhu. Tak, tak ada lagi lah. Ha. Sama juga dengan solat tahiyatul masjid. Ada ulama' kata, dalam pekau kita ni, kalau dah masuk tahidul masjid, kita duduk. Habis dalam sunat Ada kata tak Bangun pergi solat semula nah, Dia khilaf situ Wallahu alam. Yang ke-18 Wakaf kepada ibu bapa yang telah meninggal dunia Sah ke tidak? Nah boleh kita buat Contohnya kita Pergi masjid Jumpa tabung masjid ni kita ambil Satu ringgit saya Satu ringgit abah Satu ringgit mak Boleh Ataupun kita nak sedekah jariah Kita tengok orang ni buat rumah wakaf Kita kata ni seribu wakaf untuk nama ayah saya Seribu untuk mak saya Sah Buat masa lagi boleh Dia panggil sedekah jariah itu boleh Bila kita boleh sedekahkan pahala tu kepada orang yang kita nak Cuma khilaf ulama' dalam masalah bacaan Baca Quran tu Sampai pahala tak sampai pahala Jangan Ini ini ada khilaf lah Yang, yang orang pilih sampai Buat lah ada kata tak sampai Sebab tak ada tak ada nas yang Nabi kita suruh baca Quran kepada orang mati Itu khilaf Tak apa Kita ambil yang tak khilaf Ini sedekah-sedekah ni tidak khilaf Doa tak ada khilaf Soalan 19 Ustaz selalu guna kata kata rahmat semoga, Kan saya sebut semoga Allah Ta'ala rahmat kita Semoga Allah Ta'ala bagi rahmat kepada kita Kita kata para jemaah sekalian Mak apa maksud dia? Adakah keampunan Allah? Bolehlah. Kita kata tuan-tuan dan puan-puan yang suka belajar, yang suka tadabur Quran, semoga Allah Ta'ala rahmati kita. Eh, kita ni sangat perlu pada rahmat Allah. Bila Allah Ta'ala bagi rahmat kepada kita, kita akan jadi baik, kita akan jadi soleh, kita akan jadi diampunkan. Banyak perkara yang kita dapat. Sehingga kan nak masuk syurga nanti di akhirat esok pun, Nabi kata dengan semata-mata dengan rahmat Allah Taala bukan semata-mata amalan yang kita buat. Ha, jadi kita perlu kan dalam hadis Nabi sebut siapa dia duduk dalam majlis ilmu secara bersemuka lah duduk dalam majlis ilmu ni kita baca Quran, kita baca hadis, kita syarah kita tadabur Quran Allah Ta'ala akan turunkan rahmat insyaAllah tuan-tuan yang duduk dalam alamanya ni, saya kata insyaAllah, saya tak putuskan kita mengharapkan mengharapkan rahmat Allah Taala. Ha, jadi eloklah kita ni tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, ha, duduk dalam majlis baik tapi jangan tempat orang buat maksiat pula. tempat orang yang maksiat <tepak> maksia kata, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, lah. kena ha, tengok majlis juga nak kata rahmat-rahmat pun. Ha, kalau kita doa boleh semata-mata Allah Taala, semoga Allah Taala bagi rahmat pada kita semua. Ha, itu maksud dia. Baik, soalan yang terakhir untuk siri ini nabi yang ummi. Nabi yang tak membaca tak menulis. Ustaz kata Allah nak jaga nabi ni supaya tidak ditohmah bawa agama baru rises hasil daripada nabi baca tadi buat agama. Maka Tuhan tutup pintu tutup pintu nabi ni disipat dengan al-ummi tak membaca tak menulis. Baik soalan saya, adakah setelah nabi terima wahyu dah negara Islam sudah ada? Kapi-kapi pun -kapi tak banyak lawan dia ada. Adakah Nabi masih lagi tak pandai baca? Soalan dia menarik jugalah. Jawab dia nya saya tengok dalam kitab para ulama. Uh, ada setengah ulama kata Nabi dah membaca dah. Sebab waktu perjanjian Hudaibiyah di antara Nabi dengan Quraisy Nabi tulis. Uh, ini perjanjian antara Muhammad Rasulullah dengan Quraisy. Quraisy kata la kalau mu Rasulullah kami ikutlah kenapa pula habis tulis antara Muhammad bin Abdullah kerah kepala juga kurih ni pun tak mau dia Muhammad bin Abdullah dia nak dia tak mau dia tak mau Muhammad bin uh, Rasulullah oh tak apa nabi kata jadi waktu tu Sayyid Ali tulis katanya nak, nak bila Sayyid Ali tak tak sampai hati nak nak cancelkan nak nak padamkan uh, nama, nama nama Rasulullah tu jadi nak katanya nabi fa akhadharullah sallallahu alaihi wasallam alkitab Nabi kita tulis. Jadi ulama mengatakan yang betulnya Nabi Suwa Ali tulis. Ha, di sinilah kata Ibn Kathir. Wahakaza kana salawatullahi wasallam ada iman ila yaumil qiyamah. Jadi pendapat yang sohainya Nabi kita terus je. Dengan sifat ummi dia tak menulis tak membaca sampailah Nabi wafat. Tapi Quran dia tak ada siapa kaji Quran kecuali dia akan beriman. Alhamdulillah maka sifat Nabi Al-Ummi tu eh uh, demikian jugalah komen daripada Ibnu Hajar pun Dalam rahimahullah dia kata jangan duduk pegang dengan zahir cerita Hudaybiyah tu kita kata Nabi dah boleh menulis membaca tidak eh hmm. uh, wallahu alam kesimpulannya Nabi terus dengan sifat Al-Ummi. Baiklah uh, soalan yang ke-21 kita sambung dalam siri yang akan datang insya-Allah. Minta maaf banyak soalan-soalan yang datang kita akan cuba-cuba pilihlah kalau boleh nak elakkan daripada berulang seboleh ada juga yang berulang pun uh, insya insyaAllah soalan yang seterusnya kita akan sambung dalam siri yang akan datang mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua subhanakallahumma bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته